sekarang ni dah 14 bulan lebih tidak pernah ada satu sesi soal jawab dengan media langsung, sedangkan pelbagai masalah dihadapi oleh rakyat. Now, what nonsense is this? Ini tidak munasabah. Dan saya sudahkan isu ketidakberkesanan dan ketidakperluan darurat COVID-19 untuk menyelesaikan atau menjadi alat usaha untuk menyelesaikan masalah. Apa yang menjadi alat ataupun apa nama ni, pencetus kepada percubaan untuk menyelesaikan masalah COVID dan masalah-masalah lanjut daripada COVID seperti ekonomi dan sebagainya adalah keikhlasan diri. Baik, baik Tuan Hanif. Daripada apa yang Tuan Hanif kita bicarakan hampir setengah jam sebelum ini, jadi mungkin di kesempatan ini Tuan Hanif ingin berkongsi dengan para penonton juga kepada kerajaan. Saya yakin ramai di antara mereka sedang menyaksikan kita, mungkin walaupun dalam, tanpa secara live pada masa akan datang dan sebagainya. Apakah saranan kepelbagaian daripada Tuan Hanif untuk memastikan ataupun cadangan Tuan Hanif untuk urus takbir yang jauh lebih baik dalam memastikan keberkesanan darurat ini? Baik, yang pertama sekali ini, kita dalam keadaan darurat. Darurat yang diminta oleh kerajaan Tuanku pada masa itu. Maksudnya, kerajaan sendiri telah minta dan perolehi dalam usaha kedua mereka selepas gagal pada Oktober, Januari usaha kedua, dan telah memperolehi darurat daripada Kebawah Duli Agong. Jadi siapa yang minta darurat ni? Kerajaan. Jadi kerajaan kena tahu dan faham apakah dia kuasa-kuasa di bawah perlembagaan menurut peruntukan darurat, iaitu 150. Dan tidak boleh dinafikan pada masa wujudnya darurat, pada masa terlaksananya darurat, sampailah darurat dibatalkan kelak jika dibatalkan, kuasa mutlak eksekutif, yakni tadbir urus negara, adalah di tangan agung. Dan apabila agung di atas permintaan Mohyiddin Yassin dan kerajaan meletakkannya kepada kerajaan sebelum 11 Januari, itu adalah dalam bahasa mudahnya amanah. Amanah agung serahkan kuasa dia kepada kerajaan, kendalikan dulu. Tapi kalau amanah itu telah dimungkiri, tidak dipatuhi dan seringkali tidak dilaksanakan dengan betul, maka pihak yang memberi amanah boleh ambil balik. Yakni Kebawah Duli Yang di-Pertuan Agong boleh ambil balik. Tapi saya nak pergi kepada dua langkah lanjut. Now, kalaulah Tan Sri Mohyiddin Yassin adalah seorang pemimpin yang jujur, yang kita harap beliau adalah seorang pemimpin yang jujur, maka kalau beliau tahu bahawa anggota kerajaannya tidak dapat melaksanakan amanah yang telah diletakkan di bawah Seksyen 11 Ordinans tersebut, maka pilihan terbaik yang ada adalah beliau sendiri serah balik kepada agung. Sebab beliau tahu kuasa urus tadbir negara semasa darurat adalah pada agung. Dan biar agung tentukan bagaimanakah urus tadbir langsung darurat yang akan diadakan oleh Kebawah Duli Pertuan Agong. Jadi ini ada dua. Satu, agung boleh ambil balik, tapi yang lebih terhormat adalah untuk Mohyiddin Yassin serahkan semula. Nothing wrong. Apabila satu kerajaan merasakan bahawa mereka tidak boleh selesaikan masalah-masalah yang dihadapi dan mereka khawatir mereka memungkiri amanah, dan di sini bukan saja mereka khawatir, mereka telah memungkiri. Sebab pada bulan Mac, apabila ramai merungut kenapa parlimen tidak bersidang, Kebawah Duli Yang di-Pertuan Agong keluarkan titah penjelasan pada 23 Mac, tak silap saya, di mana Kebawah Duli Agong mengatakan saya tidak halang sidang parlimen. Dan sepatutnya kerajaan yang menasihatkan kepada agung untuk bila nak bersidang. Pada, walaupun pada hakikatnya agung boleh kalau dia nak pada bila-bila masa panggil je parlimen. Itu satu isu lain yang kita pernah bincang. Tapi balik kepada titah penjelasan. Apabila kerajaan dan Mohyiddin Yassin tidak menasihati untuk diadakan parlimen selepas daripada titah tersebut sampai sekarang, maka mereka telah memungkiri amanah. Itu bukti jelas. Bukan saya perlu cakap, bukan saudara Zawazi perlu cakap atau rakyat perlu cakap. Itu daripada titah agung sendiri. Takkan itu pun kita nak debat perkara itu lagi?
Ya. Jadi bukti kezahiran, kemungkiran, kederhakaan amanah agung oleh kerajaan ini terlampau jelas. Jadi balik kepada soalan saudara Zabar tadi, sama ada dia serah balik ataupun agung serah balik, agung ambil balik. Now keduanya, apa yang berlaku? Sini pun kita kena lihat balik perkara 150 dan rakyat kena faham. Baik. Jangan dengar tuhmahan-tuhmahan orang politik. Baca perlembagaan. Baik. Perlembagaan bukan dalam bahasa Arab macam Quran. Kalau bahasa Arab, kita perlu nasihat daripada guru untuk memahaminya. Melainkan kita fasih bahasa Arab, saya tidak. Perlembagaan dalam bahasa Melayu, baca. Di bawah perkara 150, fasal 2, huruf besar A, dinyatakan. Pada masa dan ketika, wujudnya satu bentuk darurat. Yang ini sekarang, darurat kesihatan COVID-19. Ke bawah duli yang di-Pertuan Agong, boleh mengisytiharkan darurat lain dalam bentuk yang lain ataupun atas alasan yang lain yang akan berjalan serentak dengan darurat-darurat yang sedia ada. Baik. Maksudnya apa? Sekarang ini disebabkan rakyat sudah hilang kepercayaan dan hormat kepada sistem politik negara. Kita berada dalam keadaan darurat politik yang termuncak ini. COVID adalah masalah, tapi darurat politik ni lebih tinggi masalahnya daripada COVID dalam pandangan jujur saya. Sepatutnya disebabkan darurat politik ni yang ke bawah duli yang di-Pertuan Agong boleh mengisytiharkan, sebab sekarang memang kita dalam darurat, bahawa beta akan kini mengisytiharkan darurat politik. Di mana kuasa eksekutif yang diberi kepada kerajaan diambil alih. Kerajaan dilumpuhkan. Tidak ada kerajaan di negara. Tidak ada perlunya Perdana Menteri. Tidak perlu adanya kabinet. Rungutan rakyat tentang 70 lebih menteri dan timbalan menteri dibayar tiap-tiap bulan berjuta-juta ringgit. Rungutan itu diselesaikan dalam sekelip mata. Kebawah duli yang di-Pertuan Agong akan dihormati oleh rakyat, kerana mereka ini tidak berfungsi pun. Ya. Okey, jadi kerajaan boleh dilumpuhkan dan wajib dilumpuhkan dan dibenarkan untuk dilumpuhkan di bawah perlembagaan semasa darurat. Yang ketiganya, ramai akan tanya, takkanlah agung yang urus tadbir negara nanti dituduh agung pula main politik. Memang betul, agung tidak akan masuk ke arena politik, dan agung ada cara untuk lakukan kalaupun tanpa kerajaan. Balik kepada tahun 1969, bagaimanakah Mageran dilaksanakan pada ketika itu? Bukankah Tunku Abdul Rahman sebagai Perdana Menteri menarik diri dia? Dia tidak memilih untuk membentuk kerajaan. Dia meminta darurat dan dia meletakkan Tun Abdul Razak sebagai pengerusi Mageran. Dan beberapa anggota yang memenangi pilihan raya yang sepatutnya disyorkan sebagai menteri telah dipilih dan dicadangkan untuk dimasukkan dalam jawatan kuasa Mageran tersebut. Dan mereka yang melakukan urus tadbir negara dan memperolehi kebenaran agung melalui dikri untuk urus tadbir negara dengan bantuan pegawai-pegawai kementerian yang sudah sedia ada. Begitu juga sekarang ni, kebawah duli yang di-Pertuan Agong boleh membatalkan Seksyen 11 Ordinan No. 1 bertarik 11 Januari 2021 dan menggantikan dengan Ordinan No. 4 contohnya, ataupun Ordinan No. 1 pindaan kepada Seksyen 11, bahawa kuasa urus tadbir kerajaan, minta maaf, kuasa urus tadbir negara semasa darurat diletakkan di dalam satu jawatan kuasa yang dinamakan Jawatan Kuasa Penasihat Diraja Darurat, yang akan dianggotai oleh mereka-mereka yang dilantik melalui watika oleh kebawah yang duli yang di-Pertuan Agong dalam masa terdekat. Itu saja. Saya dah tolong draft dah pun. Pakai aja esok. Tan Sri Idrus Harun boleh pakai esok draft bagi kepada Agong. Teruskan. Dan Agong boleh lantik siapa dalam khemah beliau, beliau berpendapat, baginda tuanku berpendapat adalah orang yang terlayak menasihati beliau. Tak semestinya seorang. Boleh tiga orang, boleh lima orang. Bagi saya, sebaiknya tujuh. Baik.
diketuai oleh pengerusi, dibantu oleh dua orang yang kuat, dan ada seorang untuk pihak ketenteraan, pihak apa nama ni, pihak keamanan dan pihak undang-undang, dan juga kesihatan dan ketenteraan. Ya. Jadi bagi saya, ramai daripada bekas polis negara seperti Tun Hanif Omar yang masih sihat, yang boleh berada di dalam apa nama ni, jawatan kuasa tersebut sebagai eminent person bahagian keamanan. Tan Sri Abu Talib Osman, mantan peguam negara yang tidak pernah kita dengar kontroversi beliau seperti mana peguam negara yang lain. Beliau masih sihat. Beliau boleh diletakkan dalam jawatan kuasa tersebut sebagai orang untuk mengendalikan urusan perubahan-perubahan undang-undang yang perlu. Tan Sri Nur Hisham untuk COVID, bahagian tentera yang dipilih oleh Kebawaduli yang di-Pertuan Agong sebagai pengelola pengerusi Majlis Angkatan Tentera ataupun the Chief of Command. Dan tiga yang penting ni, perlulah negarawan-negarawan yang mempunyai pengalaman. Dan tidak perlu kita lari pada hakikat. Mereka yang tidak mempunyai minat untuk berpolitik lagi dan tidak akan berpolitik lagi, seperti Tun Mahathir Mohamad, seperti Tengku Razali Hamzah, dan jika Tan Sri Muhyiddin Yassin dengan terhormat memilih untuk serahkan balik, maka dia boleh duduk di dalam jawatan kuasa tersebut sebagai orang yang ketiga ataupun sesiapa lain yang Agong rasa adalah layak. Jadi mereka tujuh inilah yang akan memberi nasihat dengan pengalaman yang pernah mereka ada untuk urus tadbir setiap bidang masing-masing. Tan Sri Abu Talib dah uruskan jabatan peguam negara dah berapa tahun. Jangan kita lupa. Begitu juga Tun Hanif Omar. Berapa tahun jadi ketua polis negara. Selagi mereka masih ada, gunakan khidmat. Selagi mereka masih sihat walafiat, alhamdulillah. Tengku Razali Tun, dan juga even kalau misal kata tidak ada Tan Sri Muhyiddin Yassin yang ingin serah balik, Tan Sri Ahmad Sarji, yang menjadi ketua setiausaha negara pada masa beliau berkhidmat dengan Tun dan juga Razali Hamzah. So, nama mereka ini tidak mempunyai kaitan dengan politik sekarang, kekotoran politik sekarang, kedaruratan politik sekarang. Dan mereka boleh bagi aku janji bahawa kami tidak akan langsung selepas perkhidmatan ini masuk semula dalam urusan arena politik pilihan raya. Boleh. Kalau rakyat khawatir dan rakyat nak tohmah, macam-macam boleh diselesaikan. Tapi what we need is kita perlukan suatu jawatan kuasa penasihat diraja. Mereka ni bukan kerajaan pun. Tak perlu pun orang panggil Perdana Menteri. Beliau adalah pengerusi yang apa namanya, penasihat jawatan kuasa diraja. Bezanya daripada apa yang disebut oleh Saudara Zawazi sebelum saya berhenti. Tadi ada Saudara Zawazi dengan betul menyentuh jawatan kuasa bebas. Dan Saudara Zawazi pun betul. Jawatan kuasa itu cuma menurut proklamasi darurat sekarang ini, tugas mereka untuk menentukan tarikh diawalkan ataupun tentang tarikh penamatan darurat. Itu sahaja. Mereka ni tidak ada kuasa untuk memberi nasihat. Jumlahnya 19 orang. Diterajui oleh bekas Ketua Hakim Negara Tan Sri Tun Arifin Zakaria. Tapi sila tanya Tun Arifin Zakaria, adakah apa yang saya sebut di sini salah? Bahawa beliau sebagai pengerusi dan jabatan kuasanya tidak mempunyai kuasa menasihati agung, melainkan urusan tarikh satu-satunya. Itu satu-satunya. Jadi penyelesaiannya, Saudara Zawazi, kalau rakyat nak tahu, sama ada secara terhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin serah balik kerajaan, kuasa urus tadbir kerajaan. Yang kedua, jika tidak, dalam masa terdekat Agong hendaklah mengambil alih, membatalkan Seksyen 11, mewujudkan pindaan kepada Seksyen 11 ataupun Ordinan No. 4, wujudkan jawatan kuasa penasihat diraja. Lantik mereka tujuh. Kalau cadangan, ada cadangan-cadangan lain, it's up to the king, kepada Kebawaduli yang di-Pertuan Agong. Dan di situlah dalam tempoh itu banyak benda yang boleh dibuat. Banyak lompat parti terutamanya. Akta lompat parti, political funding, moratorium wajib tentang urus tadbir parti-parti politik yang sekarang ini disalahguna kononnya oleh ROS dan menteri, boleh diletak di bawah SPR. Macam-macam boleh buat. Dan apabila politik dilumpuhkan, barulah ahli politikus-politikus yang tidak bertanggungjawab ini akan sedar. Sedar diri. Mana-mana parti sekalipun, mereka akan fikir dan perlu bersihkan diri mereka. Parti mereka.
Itu jadi automatik. Sebab untuk tempoh darurat, dia orang tak boleh buat apa. Paling kuat, buka parlimen bagi dia orang bising di parlimen. Ya? Jadi itulah dia jalan penyelesaian. Perlembagaan kita ni cukup cantik. Cuma gunakanlah. Dan apabila para peguam dah bagi nasihat, boleh gunakan, gunakan. Kalau tak berani pun, kami sebagai peguam, saya akan mengambil tanggungjawab jika perkara itu salah. Itu pun aku janji yang saya boleh berikan kepada kebawah Duli Pertuan Agong. Dan saya juga syorkan kepada kesemua duli-duli raja-raja dan sultan-sultan, tolonglah seperti mana yang dibenarkan di bawah Perlembagaan Perkara 40, kebawah duli raja-raja dan sultan-sultan boleh memberi pendapat dan juga teguran kepada kebawah duli yang di-Pertuan Agong, sebab kuasa kebawah duli yang di-Pertuan Agong, mandat kebawah duli yang di-Pertuan Agong datangnya daripada majlis raja-raja. Itulah dia sinergi perlembagaan ini. Semuanya boleh terkawal, semuanya ada check and balance. Tapi kalau kita dengar orang politik, mereka tahu apa? Tahu hancurkan negara. Wallahualam.